dengan derita yang berat ataupun diberi dugaan oleh Allah, barulah waktu tu kita nak mohon, kita nak minta bersungguh-sungguh kepada Allah. Tapi manusia ni hakikat dia kadang-kadang kita tergesa-gesa dalam berdoa. Kita nak dapat dengan cepat. Jadi rahsia dimakbulkan doa ini, dia ada 3 poin. Poin dia yang pertama, tuan-tuan catat Poin yang pertama ni dia berkaitan dengan masa. Kiranya kita perlu cari masa ataupun waktu yang mana ulama kata ada 3 waktu. Yang pertama adalah waktu ataupun masa. Poin yang pertama ni adalah yang pertama di hari Arafah. Ini hari Arafah dah lepas dah kan. Yang kedua ulama kata sepanjang Ramadan. So bulan Ramadan pun dah lepas dah. Yang ketiga ulama kata sepertiga malam akhir. So yang ketiga ni ada lagi. Jadi bila setiap malam kalau kita jarang-jarang sekali lah bangun untuk tahajud ke apa, malam tu kita tersedar, kita terjaga. Jadi janganlah kita tidur balik, pastikan kita bangun, ambil uduk, kita solat sunat tahajud. Dan waktu tu antara doa yang sangat mustajab. Kita doa tak banyak pun tak apalah, sebab mengantuk kan, tapi kita doa bersungguh-sungguh mohon, sebab waktu itu adalah waktu yang mustajab. Okey, boleh? Sebab apa? Dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, ketika sepertiga malam tu Allah turun ke langit dunia setiap malam, yang mana setiap malam itu sepertiga waktu malam akhir. So waktu tu di antara mustajabnya doa. Jadi kita jangan lupa jika terbangun ataupun terjaga waktu tu. Okey, itu poin yang pertama. So 3 lah ulama kata. Ketika hari Arafah, ini waktu ataupun masa sepanjang bulan Ramadan. Yang ketiga ni sepertiga waktu malam. Okey, poin yang kedua ini keadaan. Yang pertama tadi tentang masa dan waktu. Yang kedua ni keadaan ataupun situasi. So situasi ataupun keadaan ini dia ada pecahan pula ketika berperang. Situasi ataupun keadaan berperang. Orang yang berperang ni sangat-sangat mustajab doa. Berperang ni di jalan Allah lah. Tapi sekarang ni kita tak berperang, kita duduk di negara yang aman kan, alhamdulillah. So yang kedua, ketika hujan. Bila hujan je, banyakkan doa. Sebab apa? Kita tak tahu dalam hujan itu adalah hujan rahmat. Jadi bila turunnya hujan, kita doa Allahumma shayyiban nafi'an, dan kita doa apa yang kita hajati. InsyaAllah keadaan ataupun situasi itu antaranya rahsia dimakbulkan doa. Okey, itu yang kedua. Yang ketiga, keadaan yang ketiga, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika sujud. Ketika sujud dalam solat. Ketika sujud dalam solat itu, kata Nabi SAW, di antara hamba dengan Tuhannya, ketika sujud itu antaranya yang paling dekat. Hubungan di antara hamba dengan Tuhannya paling dekat. Jadi bila sujud tu kita banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Niat ke hati kita nak doa apa, boleh insya-Allah di dalam sujud. Dan keadaan yang seterusnya, ni poin yang kedua, keadaan ataupun situasi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ketika kita boleh berdoa antara azan dan iqamah. Tu keadaan situasi ketika azan dan iqamah. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yang paling diterima adalah ketika azan, antara azan dan iqamah. Waktu tu hari ni kalau kita lihat azan kadang-kadang dengar, tapi kita tak sambut dia. Kalau boleh waktu selepas azan tu kita banyakkan doa. Sebab sebelum nak sampai ke iqamah tu, di antara waktu-waktu rahsia dimakbulkan doa. Kita tambahlah kita nak doa apa pun. Hari ni kita tak cakna sahaja. Okey, boleh? Dan ada lagi tak untuk yang keadaan dan masa? Okey, dah selesai untuk poin yang kedua. Yang pertama masa ataupun waktu. Poin yang kedua adalah keadaan ataupun situasi. Poin yang ketiga ini barulah masuk dalam adab ketika berdoa. So, poin yang ketiga, yang pertama pastikan menghadap ke arah kiblat. Setiap kali kita nak berdoa, contohlah selepas solat, jangan kita berpaling ke arah
lawan kiblat ke kiri atau kanan. Kita stay macam tu saja boleh. Dan kita terus berdoa. Selesai je kita zikir, terus sambung dengan berdoa. Kita angkat, kita mohon. Tapi pastikan menghadap ke arah kiblat. Dada kita ni menghadap ke arah kiblat, insya-Allah. Sebab daripada Jabir radhiyallahu anhu, dia mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana di padang Arafah, Nabi ketika berdoa, ketika Nabi berdoa, Nabi menghadap ke arah kiblat. Nabi berdoa sehinggalah terbenamnya matahari. Lama tu doa kan. So tu adalah salah satu yang Nabi terapkan. Adab ketika berdoa pastikan menghadap ke arah kiblat. Okey, yang kedua, adab yang kedua ini, adab yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Adab yang kedua ni, pastikan kita berdoa dengan penuh pengharapan dan juga merendah diri ketika berdoa tu. Contohnya kita berdoa, kita harap sungguh-sungguh atas apa yang kita minta, dan juga dalam masa sama kita perlu merendah diri. Contohnya, ya Allah, aku hamba yang hina, aku hamba yang lemah, maka ampunilah aku, berikanlah kekuatan kepada aku untuk teruskan kehidupan. Itu cara kita merendah diri dan mengharap pengharapan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu juga salah satu daripada adab ketika berdoa. Okey, yang seterusnya dalam adab, poin yang ketiga juga, yang ni penting, memuji Allah, maksud dia mengagungkan Allah, dan juga ada selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ni adab dalam berdoa. Contoh, kita nak mula doa, jangan terus ya Allah berkatilah aku, panjanglah umur aku, bagilah aku kaya. Tak ada langsung. Orang kata apa? Memuji Allah ataupun mengagungkan Allah. Tak ada langsung. Selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam pun tak ada. Yang ni Nabi kata adalah orang yang tergesa-gesa dalam solat. Daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang macam ni, ada sikit lagi kisah. Orang macam ni Nabi pernah mendengar ada seorang berdoa dalam solatnya, dia tidak mengagungkan Allah, tidak juga berselawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang itu adalah orang yang tergesa-gesa dalam berdoa dia. Jadi kita lepas kita dengar macam ni, pastikan sesibuk mana sekalipun, pastikan ada Alhamdulillahirabbil alamin, segala pujian bagi Allah, Tuhan sekalian alam. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalam. Ada juga selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah salah satu adab. Itulah rahsia doa. Setiap doa yang kita doakan tu dimakbulkan oleh Allah, sebab ada mengagungkan Allah, ada selawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, boleh insya-Allah. So yang seterusnya, yang ni yang terakhir, adab dah. Wajib kena yakin kalau kita doa, pasti doa tersebut dimakbulkan oleh Allah. So setiap apa yang kita doakan tu, kita perlu yakin. Boleh? So kita minta dimurahkan rezeki, kita kena yakin atas apa yang kita minta tu. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam, siap bagi contoh lagi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, janganlah kalian ketika berdoa mengatakan, ya Allah, ampunilah aku jika engkau mahu. Nampak? Nabi bagi contoh dah. Jangan doa macam tu. Ya Allah, rahmatilah aku jika engkau mahu. Tu contoh macam tu. Menunjukkan bahawa dia tak yakin pun dengan doa dia. Sebab hendaknya dia mantapkan keinginannya kerana tidak ada yang memaksa Allah. So pastikan dalam doa kita kena yakin bahawa doa tersebut akan dimakbulkan. Boleh macam tu, insya-Allah. So ada 3 poin ni. Daripada 3 poin ni ada pecahan-pecahan tersebut. Poin yang pertama adalah masa ataupun waktu. Poin yang kedua berkaitan dengan keadaan ataupun situasi. Yang ketiga barulah masuk adab